Ni perlu pergi mana ni? Neng, aku nak pergi camp mulai dekat Masjid Al-Azim. Pukul berapa? Kita pergi awal-awal, kita duduk sana, bertakaful, kita berzikir, mengaji, selawat banyak-banyak. Mana tahu malam ni jatuh Lailatul Qadar. Ini bukan sebelum malam terakhir ni. Habis pukul apa nak balik sekarang? Camp mula pukul 2.30, pukul 3. Jadi aku nak duduk sana, bertakaful kejap. Sampai berapa jam duduk sana? Tak apalah. Ini kita nak dapatkan keberkatan daripada Allah Ta'ala. Cepat balik. Cepat balik. Jadi Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita. Kita kena banyak lakukan begitulah amalan. Tak ada amalan macam mana? Cepat balik. Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli. Inilah cara dia. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli. Apa sah? Start dia enjin mu lambat. Buang lah. Buang kau buat apa ni? Buang lah. Abang nak pergi mana ni? Nak pergi mana? Tadi kata nak pergi camp mulai. Ni pergi mana ni? Mana juga? Nak pergi jumpa janda kejap. Pasal apa dah janji dengan janda tu. Kunci kereta. Oh. Aku dah janji. Kau baling Dah janji.